TV KPM Hello, hi. Assalamualaikum. Salam sejahtera adik-adik yang sedang menonton Menengah Atas Didik TV KPM. Sekarang ini bersama dengan Kak Eli Arifin di sini. Ya, yeah, akan temankan adik-adik. Selama satu jam ini sama-sama kita pelajari mata pelajaran yang sangat menarik hari ini dan sangat menghiburkan. Ha, kerana kita akan melakukan pelbagai aktiviti juga. Tapi sebelum itu... Hmm, Kak Lin tahu juga eh, siapa cikgu yang akan mengajar kita hari ini. Jom kita berkenalan dengan cikgu kita. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ready? Okay. Satu, dua, dua tiga. Tiga. Wah. Wow. <laughs> Saya cuba lagi dua. Okay. Lagi dua. dua. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua. Tau Allah. Allah. Yang terakhir. Okay. Yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> oh. <laughs> okay, okay. Alright, Aduh, terima, terima kasih. Alright, okay. Aduh. Macam mana ni cikgu, apa yang berlaku ni? Baik, ya, okay. cikgu apa khabar? Khabar baik. Okey, sebelum kita memulakan pembelajaran kita, okay. saya nak uh, me memberitahu kepada adik-adik kita tentang SOP. Ya. Uh, baik, uh, untuk adik-adik di rumah yang sedang menonton sekarang ini, uh, pastikan adik-adik sentiasa menjaga penjarakan uh, sosial, penjarakan fizikal 1 meter, kerap sanitasi tangan cuci tangan dan sentiasa memakai pelitok muka setiap kali nak keluar dari rumah yeah, macam. Kayak ini dengan Cegu. Ya yeah, saya. Cegu Roslan hari yeah, ini. Betul. Baik Cegu kita sanitasi tangan okay, kita dulu. Oke, kita sanitasi ya. Sebelum kita okay. melakukan aktiviti kita yang lebih banyak okay. dan menarik selepas ni. Oh, ya yeah, betul. Kita akan banyak buat aktiviti hari ini ya. Ah, baik Cegu. Kenapa saya kena lontarkan bola-bola berwarna ni ke dalam kotak ni cikgu? Okey, pertamanya, uh -huh. okey terima kasih kepada Eli. Sama-sama. Okey, a uh, Eli jangan sedih. Oh, uh, tu lah. Kerana tak masuk. Aduh. Uh, tiga tiga bola yang dilambungkan oleh Ellie tadi uh -huh. untuk masuk ke dalam bekas uh -huh. tidak berjaya. Tapi jangan sedih. Okey. Sekurang-kurangnya Ellie telah uh -huh. buat satu situasi gerakan. Oh. Ha. Itu yang kita nak tunjukkan hari ini. Betul. Okey. Okay. Apabila bola itu dilambung, mm -hmm. dia bergerak, mm -hmm. ha, so dia menghasilkan laju. Mm. Halaju mm hmm. Halaju dan juga pecutan. Ah. Ha, itu yang kita nak belajar, belajar, hari, belajar ini. hari ini. Lala, sebab hari ini kita akan belajar mata pelajaran sains. Ya, Topiknya betul. adalah daya dan, dan gerakan. gerakan. Ah, baik. Jadi itu kaitannya Okey mungkin cikgu boleh hmm. teruskan Cikgu Okey So dengan... hari ni kita akan uh, Tengok uh -huh. Berkenaan dengan uh, Tajuk daya dan gerakan okay. Dan kita akan tengok Apakah uh, SP ataupun standard pembelajaran yang kita akan belajar pada hari ini? Okey. Alright. So kita pergi pada yang pertama. Ah oh, handsome ya. kacak cikgu. <laughs> cikgu okay. Rosline. Okay. Alright. So kita pergi kepada apakah standard pembelajaran hari ini? Kita ada tiga, ya Okey. Standard pembelajaran kita hari ini uh -huh. yang pertama kita akan menjelaskan contoh okey uh -huh. maksud laju, laju purata, uh -huh. halaju dan pecutan Hmm. Mm Okey, dan kita akan sertakan sekali dengan unit ukuran. Ukuran. Ya okay. Kita sebenarnya Eli tadi mm? masa Eli lontar bola tadi, uh -huh. sebenarnya saya kena bagi tahu Eli jarak dia berapa. Oh, ah, kalau Eli mula dekat dengan yang dekat mungkin masuk. Okey. Ah, so kita tengok perbezaan ataupun Uh, jarak yang berbeza Maksudnya dia mempengaruhi yes, juga Yes betul tu Ellie oh. Dia mempengaruhi oh. Kalau kita dekat mungkin Ellie boleh macam oh. Masuk dia oh. kat J dalam kan hmm, Pijak mata, <laughs> mata je kan, <laughs> je kan? Okay, okay. yang kedua okay. hari ni SP kita akan buat Menyelesaikan masalah mm -mm. Kita akan kira berapakah uh, laju Halaju, mm -mm. Eh, menggunakan rumus-rumus mm -mm. yang kita akan uh, selesaikan nanti bersama. Okey. Okey. Okay. Okay. Dan yang ketiga, kita ada satu lagi eksperimen. Mm -mm. Alright, right. Uh, cikgu rasa murid-murid uh, di rumah pun nak tahu apa eksperimen yang kita nak buat hari ini. Uh -huh. Tapi semestinya memang menarik eksperimennya. Oh, saya tak sabar. Uh, Okey. Kita tengok hari ini Ellie nak jadi oh. anak murid cikgu. Oh. Uh, nak cuba <laughs> buat eksperimen sama-sama dengan cikgu. Baik. Boleh ya Elia? Okay, boleh cikgu. Okay. okay. So, ha, kita okay, juga selesa. akan tengok apakah hasil pembelajaran. Mhm. Mm Okey, dah ada standard mesti kena ada hasil. hasilnya. Okey. Okey, so hasilnya adalah kita dapat menyatakan dengan jelas definisi laju, laju purata, halaju dan juga pe pecutan. pecutan. Menyelesaikan masalah mm. yang diberikan dengan betul. Contohnya mm. kita nak naik kereta, kita nak tahu berapa halaju yang perlu kita bawa. Mm -mm. Kereta tu betul tak Eli? Betul? Ha, kalau silap silap lebih halaju, lebih lajunya apa yang berlaku? Kena saman. Kena saman. <laughs> right. Dan kita juga akan buat satu eksperimen untuk menentukan nilai pecutan graviti bu, bumi. Hmm. Oh. Ha. Seperti yang kita kata, benda yang di atas akan jatuh ke bawah. Seperti hujan lah. Yes, ah, betul. Tapi tu lain pula konsep dia. Ya, betul. Ah, okay. Baik. Cikgu, um, tadi saya baling bola yang berwarna. Saya, saya melambung lah. Kalau yeah. yang tadi saya baling. Kalau dilambung, apa yang jadi? Okey, agan dilambung, mm. dia akan jatuh. Oh, mengikut ah. hal laju yang sama yeah. atau berbeza? Ya, itu yang kita panggil sebagai uh, daya tarikan graviti bumi. Baik. Okey, kalau perbezaan ada... Uh, mempengaruhi tak jisim bola ya, pula? Ya betul, jisim dia mempengaruhi oh, Mungkin okay. benda yang lebih ringan uh -huh. Jisim yang lebih rendah Okey, dia jatuh Apabila uh, pecutan graviti bumi itu mungkin lebih cepat masanya Berbanding dengan jisim yang lebih lebih besar Okey okay. Semua itu kita nak tengok nanti okay. Tapi kita kena buat eksperimen Tapi jangan ke mana-mana Cikgu pasti murid-murid di rumah pun pasti nak tahu Apakah eksperimen yang menarik itu adik-adik hmm, dah dengar dah kata-kata right. cikgu Roslan jangan ke mana-mana kerana kita ke mana -mana. nak berehat seketika ya, cikgu silakan Eli kita kembali selepas ini dengan pembelajaran yang lebih menarik dan menghiburkan jadi okay. teruskan menonton mendengar atas Didik TV KPM Ketik TV KPM Kembali di slot menengah atas bersama dengan Kak Eli Arifin di sini Dengan Cikgu Roslan juga yeah. Untuk sama-sama kita belajar mata yeah. pelajaran sains Betul, Eli. Topiknya Daya dan Gerakan Ha kalau tadi cikgu dah terangkan tentang hasil pembelajaran yeah. dan juga standard pembelajaran dan tentang uh, graviti uh, apabila mm. bola dilambung ataupun dibaling tarikan daya tarikan, tarikan graviti gaya gravity, kan yeah. cikgu Okay, Betul. baik sekarang ini apa yang akan kita okay. belajar cikgu kita nak sambung baik. Uh, sebab kita uh, dah tahu tadi uh -huh. uh, di samping kita tahu apa yang dibuat buat tadi uh, bola itu bergerak okay. so kita nak tahu kita nak tengok itu dalam bentuk lambungan. Uh -huh. Macam mana pula kalau gerakan tersebut dalam bentuk linear ataupun oh. kita kenali sebagai gerakan linear? Okey. Okey, apa yang ada yang kita nampak dalam gerakan linear itu sama seperti apa yang Ellie buat tadi uh -huh. iaitu akan menghasilkan laju halaju purata halaju dan juga pe pecutan. pecutan. Okey, saya nak tunjukkan Eli pada satu keadaan ya, mm -hmm. bagaimana gerakan inlinier ini berlaku. Mm -hmm. Right, boleh? Kita boleh, tengok. Okey, silakan, okey. Okay. Saya ada satu landasan mm -hmm. yang ada uh, apa? Uh, kereta eh pada landasan tersebut. Baik. Okey, so kalau Eli boleh pegang dia punya ni. Boleh. Tapi kita kena pastikan ada, oh, penjarakan. ada penjarakan. Alright, okey. Boleh? So, uh, ke. Skia ke lepaskan? Lepaskan je. Ha uh ah. -uh, Okey, lepaskan. Okey. Okey. So ada pergerakan secara perlahan. Perlahan dan garis lurus. Ah. Itu yang kita kenali sebagai gerakan linear. linear. Okey. So kalau kita tengok dekat sini ada satu bagaimana gerakan linear selain daripada itu adalah ialah gerakan suatu objek dalam lintasan yang lurus. Uh -huh. ha, kita dah tengok tadi kereta tu bergerak dalam satu landi, uh, uh, apa, landasan ataupun dalam lintasan yang lurus. lurus. Okey. Okey. Untuk kita dapatkan gerakan linear ini, okey. Pada masa yang sama kita kena tahu apakah berapakah jarak ataupun sensaran dia. Okey. Okey. So kalau uh, saya bagi satu edi contoh okay. di sini, iaitu di mana kita boleh tentukan bagaimana jarak di satu kawasan yang kita mulakan uh -huh. dan berakhir di kawasan yang kita akan sampai ataupun berakhir okey jarak tersebut boleh dihitung dalam satu jangka ataupun jarak yang pendek contohlah Ellie nak pergi daripada uh, uh, rumah Ellie ya uh -huh. okey uh, sampai kepada kedai runcit okay. so melalui jalan uh, jalan raya yang berliku itu Sampai juga ke tempat kedai runcit tersebut okay. Tapi pada jarak tersebut adalah 160 meter Ini sebagai satu contoh Baik okay. Tapi pada masa yang sama uh -huh. Kita juga boleh dapat sesaran daripada jarak tersebut hmm. Sesaran bermaksud iaitu kita ambil satu lintasan yang terpendek uh -huh. Untuk sampai kepada kedai runcit tadi Okey ha, So itu yang kita kenali sebagai sesaran So, jarak dengan sesaran ini adalah dua perkara yang sama. Mm -mm. Cuma bezanya, jarak adalah mengikut satu mm -mm. jarak ataupun landasan, garisan yang telah kita tetapkan. Mm -mm. Kita panggil jalan jauh lah. Mm -mm. Dan jalan dekatnya adalah kita kenali sebagai sesaran. Ah, Haa, so, okay. mungkin murid-murid di rumah pun boleh dapat bezakan mm -mm. Aa, apa itu jarak dan juga ses sesaran. sesaran. Okey, kita teruskan dengan... Um, apakah itu laju? Ha, bila kita bergerak, so dia akan menghasilkan laju. Hmm. Mm Okey, laju ditakrifkan sebagai kadar perubahan jarak. Okey. Ha, kita bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Mm hmm. So berlaku perubahan jarak ataupun kedudukan kita. Mm hmm. Okey, dan juga laju purata ialah kadar perubahan jumlah jarak yang dilalui. Baik. Kita lalu di kawasan itu satu jarak. Mm hmm. Kita lalu di kawasan ini satu jarak. So, apakah jumlah keseluruhan jarak yang kita lalui? Kita kenali dia sebagai laju Pupurata. purata. Purata. Okey. Unit SI. Okey. Ha. Ellie, tak agak uh, unit SI ini pernah dengar tak Ellie? Mm, dah lama saya tinggalkan kan. sekolah ha, kan tak cikgu. Tak apa, cikgu akan rewindkan balik ha, supaya ingat. Kerana apa? Sebab unit SI ini, murid-murid di rumah kena ingat. Unit SI ini penting untuk kita. Sebab unit SI ini, okay, semua orang di dunia pakai unit yang sama. Oh. Ha, ha. Kalau kita nak pergi ke kedai uh -uh. Ha. Kita nak beli uh, Beras uh -uh. Satu kilo okay. Kita pakai unit apa? Unit um, Ber Beras tu GC. dalam kilo uh -uh. Kilogram uh, Berat lah ha, uh -huh. Berat ya kan? Uh -huh. Berat dalam kilogram kan? Ya yeah, betul Kalau kita pakai Nak beli beras Dalam miligram Agaknya tuang kedai tu itu macam mana wah. agaknya? Macam Allah <laughs> macam mana nak ukur ah, kan? Mengujak so, panjang. Mengucap panjang. So kita pakai dalam unit yang standard. Mm -hmm. Seluruh orang di dunia ni pakai benda yang mm -hmm. sama. Semua orang ketahui bahawa unit itu yang kita pakai. Mm -hmm. Itulah dia unit SI. Baik. Ah, ha, okay. So untuk uh, untuk laju. Okay. Okay. Unit SI ni adalah meter per saat meter per saat meter per saat atau dalam uh, yang kurungan dia simbol, kurungan, dia punya simbol lah, yeah. dia punya kita panggil, panggil dia unit uh -huh. untuk ukurannya adalah ms di atasnya ada negatif satu negatif satu, satu. ataupun negatif satu tu bermaksud uh, um, satu saat? jarak bahagi dengan masa oh. bahagi bila bahagi dia naik atas dia jadi negatif satu. Baik. Alright. Ada Kaitan dengan bola kita ke okay. hari Aa. ni cikgu? Apa? Ada kaitan dengan bola kita Ada. ke laju berapa ni? Ada. Berapa agaknya Ellie campakkan bola lambung bola masuk dalam tu tadi? Agak-agak ha. berapa kelajuannya tadi? Tak pasti cikgu. Bagi tak mana ya. kita nak ukur. Cik... Ha. Itulah kita kena dapatkan jarak dia berapa jauh. Aa. Dan dia dapatkan berapa masa untuk bola itu sampai ke dalam bekas tadi. Hmm. Baru kita boleh dapat laju okay. dia berapa. Okey. Baik. Alright. Jadi mungkin cikgu nak mencuba. ah. Menamukkan boleh bola macam saya <laughs> buat tadi pun boleh juga cikgu I, ya? Insya-Allah boleh. Ha -ha. <laughs> okey, kita teruskan ya? eh. Okey, laju jarak bahagi dengan masa. Laju purata adalah jumlah jarak a uh, dibahagi dengan jumlah jumlah masa. Kita tengok dalam satu uh, apa? Diagram ini ataupun gambar rajah ini menunjukkan bahawa pergerakan daripada satu kawasan ke satu kawasan iaitu kawasan A okey uh -huh. ke kawasan C mengikut masa yang telah ditetapkan. Okey. Uh, sorry, mengikut jarak yang telah ditetapkan iaitu 100 meter tapi masanya itu kita tengok dia akan ada perubahan. Okey. Alright. Dan kita boleh dapat di sini adalah berapakah laju dan juga laju purata hmm. pergerakan tersebut. Okey, kita teruskan. Alright. So, contoh eh kita bagi satu bagaimana nak buat untuk pengiraan uh -huh. Bagi murid-murid uh, di rumah Boleh ambil uh, pen, pensel, kertas Untuk buat sedikit catatan Ataupun buat sedikit pengiraan Tapi dah ada pengiraan kat sini uh -huh. Boleh praktislah lah perlahan-lahan kan Baik okay. So kita tengok kat sini okay. Seorang pelari 100 meter Akan mengalami perubahan jarak Sebaiknya memulakan larian dari garis pemula uh -huh. Okey dan perubahan jarak bertambah apabila pelari itu semakin jauh di garisan permulaan. Laju pelari boleh ditentukan melalui jarak dan masa yang dicatatkan. Okey, ini adalah contoh bagaimana, Eli, nak kira laju seorang pelari tadi. Mm -mm. Yang pertama, kita tahu jarak dia berapa, kita tahu dia masa dia berapa. Yang paling penting di sini, kita tahu ru, rumus. Rumus? Yes. Itu aa, yang paling penting kena yes, hafal. Yes, betul kena hafal. Ha mungkin murid-murid di rumah pun aa, agak sukar tapi kita akan sama-sama untuk pastikan murid-murid ingat. Ha mm -mm. sebab kita tahu bahawa tak banyak pun aa, maklumat yang kita boleh aa, ingat. Sebenarnya aa. simple saja, ringkas saja, laju bagi sama dengan jarak bagi ma masa. Hanya so, satu rumus saja. Ya, yes, satu rumus saja. Baik, okey. Okay. dan kita ada laju purata jumlah jarak tambah kat depan sikit je jumlah. Oh. Benda yang sama juga kan? Ah, ha, ha. ha. Jarak bagi masa tapi nak tahu laju purata kena tambah jumlah. Jumlah. Barulah kita boleh dapat jawapan yang sebenar. Sebenar. Ah, Okey, halaju pula. Mhm. Uh -huh. Okey, halaju ditakrifkan sebagai kadar perubahan sesaran. Uh -uh. Sesaran tadi kita dah tahu kan? iaitu jarak yang paling de dekat. dekat. Okay. Okay. Alright. Okay. So, uh, unit SI ni pula adalah sama dengan laju iaitu meter per saat. Per saat. Sama je. Okay. So, tak perlu banyak sangat diingat. Hmm, tak kan? perlu sedikit saja kan? Ha -ha. Tadi laju pun meter per saat. Per saat. Halaju pun meter per saat. Saat. Ha. Ah. Ha, tak banyak ya. Kita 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 kena ingat. Betul. Tapi banyak yang kita akan dapat boleh kira, boleh jawab kalau kita ingat dalam kehidupan seharian yes, juga. Yes, betul. Baik, baik. Alright. So kita teruskan dengan uh, laju iaitu sesaran bahagi dengan masa. Ha ini rumus untuk halaju. Oh. Ha tadi rumus laju. Uh -uh. Ha ah. Eh, murid-murid uh, kena ingat tadi murid uh, rumus laju adalah jarak bahagi, bahagi masa. Ha. Masa. Uh -huh. so, halaju pula uh -huh. iaitu sesaran bahagi dengan Mas. masa. Uh. Boleh tak Eli? Apa Senangan. perbezaan dia cikgu? Ha? Apa perbezaan okay. dia? Okey, perbezaan dia tadi jarak. Mm hmm. Yang ini sesaran. Okey. Ha, itu perbezaan dia. Okay. Sesaran ni di uh, diukur jarak yang paling pendek di antara satu laluan, okay. jarak yang sebenar. Baik. Jalan atau kita jalan pintas lah. Jalan pintas. Yes. Ha, okey, baik, baik. Okey, so kita pergi kepada uh, pengiraan dia, contoh pengiraan. Mm -hmm. Okey, iaitu cara untuk mencari halaju iaitu kita ada uh, halaju untuk sesaran okey dan juga halaju untuk uh, apa uh, dari uh, titik A sorry titik O ke titik A okay. manakala titik A ke titik B dan titik O ke titik C, C. alright so kita boleh nampak kat sini ah ha, ini yang paling penting alright sebab sesaran untuk halaju ni okey kita tengok tanda positif dan negatif pada nilai halaju mewakili arah gerakan objek. Hmm. Ha, kalau laju tadi Dia tak ada uh, Apa Tanda positif Negatif mm -mm. Tapi hal laju ada Okey ha, Sebab dia sasaran okay. ha, So dia ada arah mm -mm. Ada arah Sama ada arah dia Ke hadapan mm -hmm. Ataupun ke belakang Baik ha, Maksudnya kalau ke belakang Itu menunjukkan Tanda positif eh, Tanda neg negatif Negatif Dan ke hadapan Aha. Adalah Tanda positif Tid. Positif oh. ha, Macam tu Okey, so kita teruskan. Okey, apa itu pecutan? Baik. Okey, suatu jasad atau objek yang mengalami perubahan halaju dikatakan mempunyai pecutan. Pecutan ditakrifkan sebagai perubahan halaju. Kadar perubahan halaju. Kadar perubahan halaju. Kada perubahan halaju. Uh -huh. Boleh dikatakan halaju daripada titik yang pertama uh -huh. sampai titik yang kedua. Okey, kita tengok perubahan dia, kita bahagi dengan masa, kita akan dapat pecutan. Ha, Okey, contohnya macam inilah Perubahan halaju iaitu halaju yang pertama Orang naik basikal awal-awal ni Dia tak bergerak mm -mm. So, apa halajunya? Kosong Okey oh, ha, Halajunya masih kosong mm -mm. ya. Yeah? Okey, dan apabila dia bergerak Sampai pada satu titik uh, berhenti mm -hmm. uh, Pergerakannya tadi mm -hmm. Halajunya dah berlakunya peru perubahan ah. Itu yang kita panggil perubahan halaju Okey, okay. okay, dan masa yang diambil tadi Dah berubah daripada masa yang dia berhenti uh -huh. Sampai tu adalah berbeza uh -huh. ha, Mungkin daripada dia tak bergerak Masanya kosong saat uh -huh. Tapi bila dah bergerak Sampai berapa jauh yang dia bergerak Itu akan ada masanya Mungkin dalam gambar raja ini adalah 5 saat 5 saat? Yes, 5 saat So, kita akan dapat perubahan halaju ini Iaitu bentuk rumusnya adalah ha, Ini kena ingat sikit Murid-murid ha, rumah buat catatan ya yeah. Iaitu V tolak U, V mewakili halaju akhir, uh -huh. manakala U mewakili halaju, halaju awal. awal. Okey? Okay. Bahagi dengan masa yang diambil, uh -huh. iaitu T, akan menghasilkan pecutan. Hmm. Okey? Ini kena hafal juga, cikgu. Ha? Kena hafal juga. Ha, kena hafal. Rumus itu. Itu adalah tiga rumus. Baik. Kalau, uh, apa? Cikgu bagi tahu balik. Mm -hmm. Itu yang pertama laju. Laju jarak bahagi, bahagi masa. masa. Halaju. laju. Sesaran. Sesaran bahagi masa. Ya. Yeah. Pandai li. Yang ketiga pecutan. pecutan. Alamak yang tu tak ingat. Perubahan, Perubahan halaju. Halaju bahagi, bahagi masa yang mas diambil. diambil. Oh. Dapat A nampaknya hari ah. ni. Alhamdulillah. <laughs> Al Alhamdulillah. <laughs> <laughs> Okey. So kita ada sedikit bagaimana nak selesaikan masalah untuk latihan pengukuhan. Baik. Okey. Okay. Boleh Eli pegangkan bola hijau tu kepada Cikgu? Boleh Cikgu. Okey. Alright. Baik. Okey. So kita akan uh, Eli pegang dulu. Okey. Uh, Okey. Pegang dulu ya. Sebab kita nak buat latihan uh -huh. uh, untuk latihan pengukuhan. Uh -huh. Okey. Kita tengok macam mana murid-murid uh, di rumah untuk menjawab uh, latihan yang kita berikan. Okey. Alright. Okay. Baik. Alright. So kita tengok uh, apakah soalannya. Yang pertama. Okey, seorang murid telah menyertai acara larian 100 meter. Mhm. Mm Okey. Dia telah mencatat masa 12.58 saat. Mhm. Mm Okey, dalam acara tersebut berapakah laju purata larian tadi? Oh, ha. okay. masih ingat lagi tak rumus dia tadi? Uh, ini halaju yes. eh, laju laju. Ah, ha. laju purata. Laju, laju purata pura. tadi je tambah jumlah jarak jarak dan bahagi, jumlah jumlah bahagi dengan masa. jumlah masa. Ha. So, okey, jumlah jaraknya berapa? Jumlah 100, jarak dia 100 um, meter. 100 meter dan, dan masa dia 12.58 saat. Okey. So, kita nak tengok murid-murid di rumah agak-agaknya boleh jawab hmm. ke tak? Eli rasa? Syok boleh kan? Semestinya senang mereka sahaja, sangat pandai. Sangat senang. Mm -mm. Ya, betul. Okey, boleh kita uh, bincangkan jawapan dia? Boleh, cikgu. Okey, jawapannya adalah. Jumlah ah. jarak bagi masa. Betul, Eli cakap tadi. Okey. Iaitu 100 meter bahagi dengan 12.58 12. perpelahan saat, saat. Dan hasilnya adalah. 7.95 meter per saat negatif 1. Meter per saat ha. negatif 1 ha. cara sebutannya. Meter saat negatif 1. Kalau kita nak sebut negatif 1 tu boleh. Meter per saat sahaja. Antara dua. Ya, antara dua. Boleh Baik. kita ingat. Tapi ini cara penulisannya. Baik. Ha. Okey. Okay. Jadi itu so, jawapannya. Itu jawapannya. Rasanya murid-murid di rumah boleh jawab tak? Mesti Saya ada jawapan kan? Saya pasti kawan-kawan dekat rumah. Ya. Yeah. Ya. Dah pandai dah, dah Syedbu. Ha, tak susah bab -bab pun. Ni, Sikit ya? saja rumusnya pun mudah saja, kan? Betul. Ha. Sedangkan saya sendiri pun ha. bolehlah hafal. Oh, ya. Yeah, InsyaAllah. Okey, ha, tanya. Kan? Dapat satu lagi e? A? Ah. <laughs> InsyaAllah. Okay, amin. Okey, amin. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Ha, iaitu... Sebuah kereta bergerak dari ah ini upgrade sikit tinggi oh. sikit. Ah tadi dah bagi yang mudah-mudah kita mm. bagi tambah mm. sikit. Alright, <laughs> sebuah kereta bergerak dari titik A ke titik B yang berjarak 800 meter mm -mm. Dalam masa 65 saat, kemudian kereta itu berpatah balik pada titik B dan C pada jarak 350 meter eh, dalam meter. 30 saat. 30 saat, baik. Okey, yang pertama berapa laju kereta itu pada titik B? Mhm. Mm Okey, laju tadi rumusnya adalah sesaran. Jarak, oh, laju jarak, jarak bahagi bagi masa. Dengan masa. Aa, Betul li. Okay. Alright. Ah, ha. tentukan jumlah sesaran dilalui oleh kereta itu, jarak yang paling singkat, singkat. yang paling sesaran. cepat. Ya, yeah, sesaran. Bahagi dengan masa. Ya. Yeah. Berapakah hal laju kereta tadi? Hal laju tadi adalah ada perubahan eh Sesaran. Halaju. Sesaran bahagi, bahagi masa. Bahagi dengan masa. Aa. Alright. Okay. Boleh ya? Oh okay. sama. Ha. Maksudnya soalan B dan C lebih kurang sama. Dia Lebih kurang sama. Cuma Baik. yang kita nak dapatkan dulu jumlah uh, sesaran dia berapa. Uh -huh. Baru kita dapat halaju. Baik. Ha, ini yang kita panggil dia sebagai soalan ada perkaitan. Okay. Ha, mungkin uh, ada murid-murid di rumah yang agak sukar untuk dapat jawapan B. Uh, mungkin C pun dia akan jadi agak sukar. So kita kena buat satu persatu. Pastikan kita dapat jawapan sasaran itu dengan betul mm -hmm. supaya elakkan daripada untuk soalan C tadi ada masalah. Ah uh, atau mungkin uh, tak ada, ada kaitan ada ke, kan? Tak ada kekeliruan. Ya, kekeliruan. Baik. Alright. So kita tengok jawapannya. Baik. Okey, sama tak jawapan kita dengan murid-murid mah? -murid Mesti sama kan? Hmm, so yes, yeah, sama. Yaitu laju kereta 800 meter bahagi 65 saat. 12.3 meter per saat. saat. Dan sesarannya kita dapat iaitu uh, jarak yang paling pendek hmm, atau 800. jarak yang terdekat adalah 800 meter tolak 350 meter. Dan kita akan dapat 450 meter. Right. Dan yang terakhir iaitu halaju. Sesaran uh, bagi masa 450 meter bagi 95 saat kita akan dapat 4.74 meter persaat negatif 1. Okey, hmm. uh, untuk pengetahuan Eli, hmm. okey latihan-latihan sini semua untuk murid-murid juga. Hmm. Okey, latihan ini ada dalam buku teks. Oh. Ya betul. Okey, okay, uh, so untuk Jadi boleh, dapat, rujuk boleh, boleh rujuk kembali. Hmm. Boleh-boleh uh, rujuk. buka buku teks tadi ada latihan-latihan ini yang boleh membantu murid-murid di rumah. Baik. Okey. Okay. So kita teruskan dengan yang ketiga silakan. Okey, uh, ini ush. Uh, siapa ha. yang tak kenal ni? Usain Bolt kan. Uh -huh. Wah, ini jadi idola uh, hmm. saya Eli. Wow. Hmm. Kenapa tu cikgu? Walaupun Bok? dah tak lari. Uh -huh. <laughs> dulu adalah lari-lari, Lari-lari uh, sendirilah tapi uh. tak adalah sampai tinggi peringkat tinggi-tinggi. Uh -huh. Suka dia lari ni. Uh -huh. Tapi Usain Bolt ini salah satu daripada idola. apa? Idolalah. Kan ha, bagaimana dia training ya? Okey, jika berlari dari keadaan pegun mencecah laju 10.44 meter per saat di garisan penamat, uh -huh. 10 meter dalam tempoh 9.585 saat. Ini uh -huh. masa yang diambil oleh Usain Bolt untuk mencapai kelajuan 100 meter dalam uh -huh. tak silap dia langsungkan Olimpik Rio 2016. Oh. Ha, ini adalah uh, apa? Uh, apa masa yang diambil lah. Okey, laju. Okay, laju. So kita tengok apa jawapannya Iaitu Kita tengok yang pertama Dari segi kepecutan dia adalah Halaju akhir uh -huh. Tolak dengan halaju awal Iaitu V dengan U tadi Yang kita bincang tadi uh -huh. Okay Ingat lagi murid-murid di rumah ya uh -huh. V tolak U Bahagi dengan T T Ataupun uh, Cikgu panjangkan sikit Iaitu halaju akhir Tolak, tolak Halaju, halaju A A awal. awal Bahagi dengan ma Masa masa Yang diambil bil. Alright, dan masa kita dapat kat sini 10.44 meter per saat Bahagi dengan kosong meter per saat Iaitu dia tak bergerak masa uh -uh. tu eh, Pegun eh Baik. Okay, dan kita akan dapat pecutannya adalah 1.09 meter, meter per saat Kenapa Begitu ada negatif 2 cikgu? Negatif 2 disebabkan oleh perubahan halaju Ada dua halaju di situ ah. Halaju 1 iaitu halaju awal Aha. Dan satu lagi halaju A Okay. Ah, hey. Kan jadi negatif satu Betul Negatif satu so, jadi, jadi negatif du. dua negatif Dua ah, Itu pastikan Ya betul Kena teliti betul-betul Kena teliti betul-betul Untuk -betul. betul -betul. menulis pastikan. jawapan Betul Terima kasih Eli Ingatkan uh -huh. saya Sama. Kerana apa Betul Unik itu Akan mempengaruhi Jawapan murid-murid Apabila dalam Perperisaan hmm. Kena tahu Unik Kena tulis uh -huh. Unik dengan Betul, betul. Sebab ha. itu mempengaruhi markah Ya betul ha. Ha. Itu yang kita bincangkan hmm. tadi Pasal Unit SI Haa Kalau kita letak unit lain Cuma kita terlupa Nak letak unit mm -hmm. Mungkin 1.09 sen Ha, So Kita tak tahu Apa unit dia kan Okay Alright So Kita kena letak unit dia Okay Cik. Okey, sebelum kita teruskan latihan terakhir kita, cikgu. Okey. Kita nak bagi kawan-kawan kita ni ambil nafas dulu, cikgu. Okey, ah, boleh. Kerana kita nak All seketika. Okey. Kita kembali selepas ini di slot menengah atas Didik TV KPM. Okey, sama-sama. Oh. Kembali di slot menengah atas bersama dengan Kak Eli di sini dan juga Cikgu Roslan. Ah kita sama-sama kita belajar uh, mata pelajaran sains untuk topiknya daya dan gerakan. Ah ha, tadi kita ada berikan beberapa contoh untuk soalan berkaitan hmm. dengan daya dan gerakan. Okay. Sekarang ini kita nak sambung Cikgu untuk okay. contoh yang terakhir. Okey. sebelum tu Eli boleh pegang bola hijau. Oh, okey. All Okey. Mm -hmm. Sebagai uh, menunjukkan kita dah mula latihan ya Okay, okay. Uh, Kita ada contoh soalan yang keempat mm -hmm. Tengok, wow soalannya Wow uh -huh. Okay Wow bercorak, soalannya corak. betul. Uh, bercorak corak Bercorak-corak <laughs> kan Bersilang-silang kan, betul uh -huh. Alright, okay uh, So kita tengok latihan ini adalah berkenaan dengan uh, Yang kita belajar tadi iaitu uh, Laju, halaju dan juga Pecutan. Pecutan. Ha, untuk murid-murid yang uh, baru bersama dengan mm -mm. kita. Mm -mm. Okey. So, kita sekarang ini uh, untuk menyelesaikan masalah mm -hmm. berkenaan dengan laju, halaju dan juga pecutan. pecutan. Okey. So, kita ada soalannya iaitu Syafiq berlari daripada titik mula R ke S yang terletak pada jarak 100 meter. Eh, utara dari R. Dia berlari ke arah T 150 meter pada arah timur dari S. Okey. Mm -hmm. Okey. Dia meneruskan larian ke arah U uh -huh. 100 meter pada arah selatan dari T Right? So, Baik. tengok pada gambar rajah itu uh -huh. Okay, pada T Jumlah masa diambil oleh ianya adalah 60 saat Hitungkan Okay Ellie jawab dulu Yang uh, jarak yang Nak jarak try yang tak? Yang ha, okay. Boleh, Boleh, saya cuba ya Okay, kita ada jarak Okay, jarak yang pertama okay, adalah jarak uh, Kita ada jarak 100 meter. Ya. Yeah saya tambah dengan jarak kedua 150 meter. okey jarak ketiga 100 meter. jadi yeah. jawapannya adalah 350 meter, cikgu oh eh, betul kita ke hebat kita tak tak tahu lagi tak tahu Aku lagi ah oh, kita tahu cikgu kita nampak dengan Eli lah. cakap tadi tu rasa saya sama macam murid-murid di rumah kan oh iya ke insyaallah okey okay. alright so kita, so, kita juga ada soalannya iaitu laju purata sesaran dan juga halaju kita nak tengok betul tidak jawapan Eli Okey. Okay. Boleh Elie eh? Kita Boleh, teruskan. Okey. Jawapannya adalah 100 meter tambah 150 meter tambah 100 meter sama seperti jawapan Eli Yeay. tadi 350 meter Tahniah Eli Tepat sekali Betul jawapannya Yeay, Terima kasih cikgu Okey sama San okay. Kita ada juga Laju purata Iaitu Jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa uh -huh. dan kita dapat 5.83 meter per saat uh -huh. dan sesarannya adalah 150 meter ke arah timur. timur. Okey uh -huh. Dan D iaitu halajunya adalah sesara masa 150 meter bahagi dengan 60 saat 2.5 meter Persaat. Uh, saat, uh, persaat ke saat negatif satu uh -huh. ke arah ti timur. timur. So, cikgu harap jawapan murid-murid pun sama dengan jawapan cikgu. Uh -huh. So, yang sama Tania. Tahniah. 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 Tahniah tania. Tania. Tania juga pada Elly. Tania berjaya kasih. jawab jawapan tadi dengan tepat ya, eh. dah uh. betul. Okay, uh, so maksudnya kita dah, dah dah dapat apa yang kita belajar uh. tadi eh. kita dah sampai. Uh, yang kita apa, objektif kita ha, inginkan objektif tadi. Jadi sebab begitu pun okay. pandai mengajar saya sebab tu saya pun <laughs> boleh berfikir. Alhamdulillah. Untuk menjawab okay. soalan. baik. So kita teruskan dengan uh, apa itu pecutan graviti dan jatuh bebas. Okey. Okey ini adalah standard pelajaran kita yang ketiga. Mhm. Uh -huh. iaitu menjalankan eksperimen untuk menentukan nilai pecutan graviti bumi. Tadi saya ada bagi tahu Eli kita nak buat satu eksperimen, betul? Betul. Ha okey, kita nak buat satu eksperimen kan? Ya betul. Okey, kita sebelum kita nak buat eksperimen tu, uh -huh. kita tengok dulu sebenarnya apa itu pecutan graviti ni? Ah. Apa itu jatuh bebas? Baik. Okey, okay. kita tengok dulu ya. Okey, pecutan graviti okey ialah semua objek di sekeliling kita ditarik ke pusat graviti bumi dan daya graviti bumi. Mhm. Uh -huh. Okey? Daya graviti menyebabkan satu objek sentiasa jatuh ke bawah. Okey, nak cuba Eli? Okey, cuba lambungkan bola hijau tadi. Mm -hmm. Okey, bola hijau tadi. Lambung ke okay. atas. Okey, lambung ke atas. So, apa yang berlaku, Ellie? Saya lambung, ya? Ah, Ya. Yeah. Satu, dua, dua, tiga. Dia jatuh semula ke bawah, yeah. cikgu. Itu kita kenali sebagai daya tarikan graviti. Ah. Semua benda yang di atas, hmm, uh -huh. dia akan jatuh ke ba bawah ke bawah. Okey. Okay? So kita ada suatu objek seperti buah apple, okey, yang jatuh akibat daya graviti bumi mengalami pecutan gra graviti. Uh hmm. -huh. Okey, dan simbol yang digunakan bagi pecutan graviti, ah uh, ini yang dikatakan sebagai unit uh, ukuran okay. uh, ataupun a uh, kita panggil dia uh, ini adalah simbolnya adalah uh, apa? Uh, dikenali sebagai g. g. Ya, semuanya kalau kita tulis g tu semua orang dekat dunia ni tahu. Mm. Itu adalah uh, simbol untuk pecutan graviti, graviti ah. bumi. Tetapi mungkin kita risau juga. Ah. Mungkin ada kawan-kawan kita takut terkeliru yes. dengan gram. Sebab g <laughs> pun boleh merangkumi gram juga oh, kan macam yeah. tu. Tapi ah. apa membezakan okay. pada dia ni, dia tu? ada g nya adalah huruf kecil, g nya uh -huh. tapi dia condong sedikit. Oh. Ah, beza dia baik. macam ketepi. tu. Ah, dia kata bisik. Oh, okay, ah, tengok ada okay. kan, dia ada condong sikit. Ah, ah G yang condong okay. itu menunjukkan simbol untuk pecutan graviti okay. bumi. Okey. Ah, jadi sekiranya dia... uh, murid-murid <laughs> di rumah yeah. uh, yang menyaksikan sekarang ini kalau nak menulis jawapan, mereka hmm. harus condongkan ah, condong G sikit. Ah, boleh kita boleh buat ah, okay. supaya untuk membezakan dengan simbol-simbol yang semua yang lain Baik Okey kita ada satu lagi Iaitu di permukaan bumi nilai pecutan graviti kita adalah 9.8 Betul ke tidak? Kita nak buat satu eksperimen lepas ni Kita nak uji Nak uji Aha, Betul okay. ke tidak? 9.8 meter per saat Seat. Ataupun negatif 2 ya eh? Atau okay. 9 meter saat negatif 2 Okey Ataupun uh, meter per saat mm -mm. Okey Baik Alright. Kita pergi kepada seterusnya, jatuh bebas. Okey. Okey, apa itu jatuh bebas? Jatuh yang tiada halangan. Oh. Jatuh dari atas sampai ke bawah, tiada rintangan. Okey, betul ke tidak? Satu objek dikatakan mengalami jatuh bebas. Apabila jatuh di bawah, tiada tindakan daya graviti. Mm -hmm. So, dia tiada tarikan graviti, dia jatuh terus ke bawah dan berapakah nilai pecutannya. So kita nak uji sekejap lagi. Okey. Boleh eh? Sikit boleh, lagi. Jago. Sikit lagi. Baik, boleh. Kita nak ambilkan sebagai contoh selai kertas tidak jatuh kebebas uh, tidak jatuh bebas kerana gerakannya dipengaruhi oleh rintangan U udara. Udara. Okey, uh, udara okay. tadi menyebabkan dia melayang-layang kertas itu eh okay. supaya uh, sebelum dia jatuh ke bawah. Dan kita ada objek yang jatuh bebas. Uh, mempunyai pecutan graviti yang sama tanpa mengira jisim dan bentuknya. Mhm. Mm okey, dan wala bagaimanapun jatuh bebas, okey sebenarnya hanya berlaku dalam keadaan vacuum. Oh. Kenapa? Siapa masih ingat? Murid-murid di rumah masih ingat lagi. Apa itu keadaan vacuum? Eli rasanya vacuum ini tiada, tiada udara. Udara. Tiada udara. Kosong, tak ada apa-apa. Okay. So, hmm. why not dia akan jatuh secara bebas? Tak ada rintangan, tak ada apa-apa. Okey, baik. Okay. Baik. Dan yang terakhir, ha, di lang kebuk vakum ini, sehelai bulu ayam contoh eh, okey. Di dan bola tenis yang dijatuhkan dari ketinggian yang sama akan mendarat pada masa yang sama kerana tiada rintangan. Walaupun kita katakan bulu ayam tu sangat ringan kan, betul? Mm -mm. murid murid di rumah pun kenaikan bulu ayam kan mm -hmm. dengan bola tenis yang lebih berat mm -hmm. boleh jatuh dalam keadaan yang sama. Sebab tiada rintangan udara, udara ataupun dalam keadaan vacuum. Baik. Alright. Okay. okay, So selepas ini kita akan uh, a sambung eksperimen. eksperimen Baik. Sama -sama tapi sebelum hari. itu kita berehat seketika, okay, cikgu. Okey, boleh. Silakan. Kita kembali selepas ini dengan eksperimen yang akan dijalankan oleh cikgu dan juga Kak Ini yeah. di dalam slot menengah atas di detik TV KPM. Okey. Menengah atas bersama dengan Kaili Arifin di sini dan juga Cikgu Roslan untuk sama-sama kita belajar mata pelajaran sains topiknya adalah daya dan gerakan. Ah ha, seperti mana cikgu Roslan janjikan tadi? Ya, ya betul. Sekarang ni kita nak sama-sama menjalankan eksperimen cikgu. Ya betul. Ha, terhadap graviti cikgu ya. Ya betul. Ha, baik. Ha, so kita akan uh, tunjukkan uh -huh. apakah alat-alat yang kita guna uh -huh. yang kita akan nak pakai baik. untuk eksperimen kita pada hari ini. Baik. Hmm Cikgu sekarang kita nak mulakan uh, eksperimen kita ya Lek. Eh jom kita okay. buat eksperimen. Jadi cikgu nak saya catat? Ah uh, boleh. Silakan Eli. Tak kisah, dekat tas dahulu Ya, boleh silakan Eli. Okey. Okey. Baik, okey. Alright. Jadi. So kita mulakan dengan a uh, jarak yang pertama, baik. iaitu jaraknya adalah a uh, 20 cm. Mhm. Uh -huh. iaitu skalanya daripada 100 hingga 80. 20 ha, cm 20 20 skalanya cm, 100 hingga 80. 80. Baik. Okey, uh, alright. So a uh, kita lekatkan bola ini bola pada dia. magnet. Baik. Alright. Okey, kita letak. Mhm. Uh -huh. Alright. Okay, so, Eli boleh uh, a, ha, cikgu uh, boleh ke kanan sedikit, ke kanan sedikit supaya sedikit. kita boleh tunjukkan kepada kawan-kawan yeah, kita eksperimen kita okay. ni. Okey. Uh, Eli uh, kurangkan magnet uh, matikan magnet dia Mat. supaya okay. bola itu jatuh ke dalam kantung, kantung. tadi. Baik. Alright. Saya kira. Okey, satu dua tiga Tiga. Okey. Okey, okay. kita tengok ya. Apa yang berlaku Untuk okay. bacaan pertama Bacaan pertama cikgu Kita dapat 114 perpuluhan Okey 11 Dua. 114. 2 114.2 Sekejap saya tak nampak 2 24. 24 betul Sebelang. tepat sekali Eli. 114.24. Ya betul. Yang okay. kedua dan kita dapat yang kedua adalah iaitu 11.0 saat. Okey, Tania. Memang betul. Pandai. Okay. Alright, Cuma so kasih. kita cuba yang kedua. Baik. Okey. Yang kedua? Okey. Jadi saya matikan. Ya, betul. Matikan eh. dulu. Okey. Okey, so magnet. kita lekatkan magnet. Okey. Ni okay. Uh, jaraknya cikgu? Jaraknya adalah kita turunkan lagi. Kepada tujuh puluh Iaitu tiga puluh sentimeter Okey, so uh, Mood kan laraskan mood dia dulu Okey, dah, dah? Okey, so kita tengok Tiga puluh sentimeter Ya, betul Seratus ke tujuh puluh Ya, betul Baik Okey. Bacaan yang pertama ya Ya, Dan baca kedua okay. Eli boleh uh, matikan dia punya magnet dia Supaya okay. kita boleh dapatkan bacaan dia Baik Alright. Cikgu silakan boleh ini. ke kanan cikgu okay. Supaya Alright. kita boleh tunjuk kepada kawan-kawan Okey okay. saya, saya tekan ya Okey, silakan Satu Dua Tiga Okey Alright So, <laughs> kita tengok apakah bacaan dia uh -uh. Okey, yang pertama Kita boleh dapat kat sini adalah Sembilan point. 71. Oh, Okey, betul. Tepat sekali 9.71. Okey, yang kedua. Okey. Okey. Baik. Alright. Seterusnya Cikgu? Yang ketiga. Okey, yang ketiga. Mhm. Uh Baik. -huh. Oh Cikgu tadi. Alright. So kita pergi pada saya yang ketiga. Saya matikan dulu magnet ni okay. dan saya tekan. Okey, kita remote. turunkan dulu eh pada a uh, 60 iaitu jaraknya adalah 40 cm. Empat puluh? Ya, yeah, empat okay. puluh. Alright. Alright, seratus ke enam puluh. Baik. Alright. Macam pertama, saya akan reset okay. dahulu. Tekan okay. atas reset. ni. Okay, reset. Ali reset. Okay. Okay. ya? Okay. okay. Kita mula jatuhkan. Okay. Okay. okay uh, matikan Sa magnetnya. Okay. 1. 1, 2, 3. Okay. Alright. Kita dah dapat baca yang ketiga, iaitu... Lapan, perpuluhan, Empat, satu. Oh, Okey, tepat sekali. Betul. Tahniah, Hailey. Terima kasih kerana Ber memberikan jawapan yang tepat uh -huh. untuk eksperimen kita kali ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Baik, cikgu boleh okay. ke harapan sedikit. Silakan. Okey. Baik, uh, di atas uh, pembelajaran kita pada hari ya. ini uh, dengan eksperimen dan juga asas pembelajaran yang telah ya. cikgu terangkan juga. Apa yang Cikgu boleh rumuskan kepada kawan-kawan okay. kita di rumah? So Cikgu boleh rumuskan, okay, mm -hmm. pada murid-murid di rumah, mm -hmm. okay hari ini kita telah belajar tiga standar pembelajaran kita, mm -hmm. Iaitu berkenaan dengan aa, apa itu laju, halaju, halaju purata, pecutan. Mm -hmm. Kita dapat menyelesaikan masalah yang melibatkan aa, laju, halaju, pecutan, uh -huh. okay, aa, dan juga kita telah tunjukkan contoh-contoh yang berkaitan dengan kehidupan sehari kita. Mm -hmm. Okey dan yang ketiga hari ini kita dapat tentukan mm -hmm. Tahniah pada Ellie dapat menentukan <laughs> Jawapan untuk pecutan graviti bumi tadi dengan tepat. Okay. Kita ambil tiga bacaan Aha. yang kita maklum tadi bahawa okey tarikan pecutan graviti bumi adalah uh, 9.81 uh -huh. dan juga Eli dapat tadi adalah uh, hampir dengan 9.81 ya. Hmm. Okey so tahniah kepada Eli. Terima kasih. Alright. Dan cikgu. untuk uh, semua murid-murid di rumah. Okey, boleh dapatkan semua maklumat ini berkenaan uh -huh. dengan latihan uh -huh. di dalam Sumberku eh, boleh layari uh, di web uh, My uh, Sumberku uh -huh. untuk mendapatkan maklumat dan latihan uh, yang telah disediakan. Hmm, seperti mana okay. uh, laman web kita telah yeah. paparkan di bawah. Ya. Yeah, ah, betul. boleh murid-murid uh, dan kawan-kawan yeah. catat, catat laman web dan tersebut. jangan lupa Uh, layari Banyak kali layari Lagi bagus tu uh, Banyak betul, Cikgu, info Untuk pembelajaran dan, kita uh, Pembelajaran okay. Maklumat dalam tu ya Baik terima okay. kasih banyak-banyak Cikgu okay. Ruslan Sama-sama Dan juga Terima kasih Murid-murid uh, Yang menonton uh, Slot Mendengar Atas Bersama dengan Kak Eli Dan Cikgu yeah. pada hari ini Terima kasih Eli Harapnya Segala pembelajaran Dan uh, info ilmu Yang dikongsikan oleh Cikgu Dapat manfaat Untuk adik-adik di rumah juga. Baik, okey, kita akan akhiri um, pembelajaran kita hari ini. Program yeah. kita hari ini dengan eksperimen di photogate. Ah, yeah. sekali lagi kita nak buat, cikgu saya seronok sangat dapat <laughs> menjalankan uji kaji <laughs> tu. Jadi kita boleh lakukan sekali lagi, cikgu? Ya, yeah, boleh. Okey. Baik. Right. Okey. Silakan cikgu. Alright. So kita ambil satu uh, wearing tadi pada mm -hmm. bacaan. Baik. Alright. So kita letak pada bacaan yang awal tadi iaitu 80 okay. 90. Okey. Right. So okay, kita jadi, tengok eh. Satu right. contoh kita lekatkan. Okey, okay. magnet. Thank you, Ali. Okey. Cikgu. Alright. Saya nak a uh, kongsikan kepada adik-adik. Okay. Kita jumpa lagi. Ya. Yeah. A uh, di slot menengah atas uh, untuk pembelajaran yang lebih menarik lagi. Okay. Sini jumpa lagi. Assalamualaikum. Alright. Waalaikumsalam. Okey.